Yang bagi Ustaz Ahmad Lutfi bin Muharram yang dah pun bersedia ke udara untuk temankan kita sepanjang perkongsian kita hari ini juga mengundang interaksi, kemuskilan dan sebagainya seperti biasa talian kita 0362051500 maupun anda dapat uh, beri respon maupun persoalan uh, di FB selain juga di WhatsApp insyaAllah bakal kita raikan apapun kita akan bersama dengan bagi Ustaz untuk mukadimah kita silakan Ustaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd Para ulama menyatakan Apakah maksud daripada kita mempelajari ilmu maksud daripada kita mempelajari ilmu ialah untuk menghilangkan kejahilan daripada diri kita maksud daripada mempelajari ilmu ialah untuk menghilangkan kejahilan daripada diri kita dan mengapa kita perlu menghilangkan kejahilan daripada diri kita kita perlu menghilangkan kejahilan daripada diri kita yang pertama supaya kita dapat melaksanakan perintah agama itu dengan baik. Orang yang jahil tidak mungkin boleh melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala itu dengan baik. Dan yang kedua, kedudukan antara orang yang berilmu dengan orang yang jahil itu sangat berbeza. Di dalam al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman Yarfa'illahullazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat Allah Taala mengangkat kedudukan orang-orang yang beriman daripada kalangan kalian dan orang-orang yang diberi ilmu itu diangkat beberapa darjat berbanding orang yang tidak diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa Taala Nabi sendiri menyatakan bahawasanya kelebihan satu orang yang berilmu dengan satu orang yang dia rajin beribadah dia rajin solat dia rajin berpuasa namun dia bukanlah satu orang yang berilmu maknanya dia puasa tanpa ilmu dia mengerjakan solat tanpa ilmu maka apakah yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqih faqih wahidun ashadu 'ala ash-shaytani min alf 'abidin satu orang berilmu satu orang yang faham agamanya dia ini lebih susah untuk disesatkan oleh syaitan lebih berat untuk syaitan mengganggunya lebih daripada seribu orang abid iaitu orang abid ahli ibadah yang tidak berilmu maka syaitan akan rasa payah rasa susah, rasa berat untuk menyesatkannya berbanding seribu. Bandingannya seribu orang yang ahli ibadah namun dia bukanlah orang yang yang berilmu. Jadi kita mempelajari ilmu, kita mendengar ilmu, kita duduk dalam majlis ilmu untuk meninggalkan tahap jahil kepada tahap berilmu. Kerana antara tahap jahil dengan tahap orang yang berilmu adalah seperti yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti perbezaan bulan purnama dengan bulan-bulan yang lain. Dia sangat berbeza. Jadi alhamdulillah pengajian fiqh kita ini untuk menyingkap kejahilan, mengangkat kejahilan daripada diri kita dan mengisinya dengan ilmu mudah-mudahan kita dapat Uh, mengamalkan agama kita dengan yang dipanggil basirah dengan cahaya dengan panduan yang yang jelas Terima kasih Ustaz Itu menghadimah Atau pesanan Ustaz Sebelum kita mulakan Pengajian kitab kita Sejurus selepas ini Juga mengundang Interaksi bersama pendengar Jadi jangan ke mana-mana Terus setia bersama kami Di FM Nyambung pengajian kita Sampai minggu ada Yang ikuti kata uh, Tak lepaskan peluang Sepanjang perkongsian Dalam tahsin dan ibadah Masih lagi setia bersama kita Bagi Ustaz Ahmad Lutfi Sejarahkan bagi Ustaz Untuk mereka yang Nak sambung Ustaz Pengajian kita Silakan Bismillahirrahmanirrahim kata pengarang wajuz wahyin kayadin mafsuli kama ila sha'rul ma'kuli kita telah selesai membincangkan tentang uh, masalah uh, organ dalaman yang ada dalam binatang yang manakah yang disebutkan sebagai suci bersih dan sebagainya boleh dimakan dan bahagian manakah yang, yang terdapat di dalam Ha, yang merupakan organ dalaman binatang yang tidak boleh ha, dimakan yang dia merupakan najis yang perlu dihindarkan pada bait syair yang sebelumnya kita telah membaca wadamu walqau wa kullu ma zahar min as-sabilaini siwa asli al-bashar semua darah semua muntah dan semua yang keluar daripada ha, dua ha, kemaluan manusia dia adalah najis kecuali satu sahaja dalam mazhab al-Imam Asy-Syafi'i Al rahimahullahu taala iaitu air mani yang merupakan disebutkan oleh pengarang sebagai asal manusia maka hukumnya dalam mazhab Imam Syafi'i dia bukan adalah sesuatu yang najis. Kemudian pada bait syair yang seterusnya beliau menyatakan wajuz uhayyin kayadin mafsuli kamaitihi la sya'rul ma'kuli bahagian tubuh binatang yang bercerai daripadanya ketika dia masih hidup maka hukumnya seperti bangkai iaitu seperti bangkai najis maka bahagian tubuh yang bercerai masa hidup pun dihukum sebagai najis seperti mana bangkai tidak boleh dimakan maka mana-mana bahagian tubuh binatang yang bercerai daripadanya ketika dia masih hidup maka hukumnya dia tidak boleh dia tidak boleh dimakan wa juz'u bahagian hayyin binatang yang hidup contohnya kayadin seperti tangan yang bercerai kamaitihi hukumnya adalah seperti bangkai hukumnya adalah seperti bangkai jadi Sampai saja pada perkataan ini Musanif mula membincangkan tentang Ada beberapa bahagian tubuh binatang yang hukumnya suci. Hmm. Apa dia? Yang pertama disebut ialah la sya'arul makuli Tidak bulu binatang yang boleh dimakan. Ini kita pernah sebut berkali-kali, bulu binatang yang boleh dimakan. Kalau dia bercerai masa dia hidup, bulu itu dihukum sebagai suci. Hmm. Kalau dia bercerai selepas dia dah mati, kalau dia disembelih dengan sebelihan syarak, maka hukumnya suci hmm. juga. Tapi kalau misalnya kambing itu mati dilanggar, tidak disembelih dengan jalan syarak, seluruh tubuhnya najis, tulangnya najis, dagingnya najis, bulunya juga dihukum sebagai najis. Jadi apa kata musannif? La ay, tidak, tidak dihukum najis bulu binatang yang boleh dimakan sekiranya dia bercerai ketika dia dia masih hidup. Mm -hmm macam mana dia berjerai ketika dia masih hidup dicukur dicabut digunting dan sebagainya ha seperti bulu kambing di mesin bulunya semasa dia masih hidup untuk mendapatkan bulu dan dibuat sesuatu daripadanya apa yang orang buat pakai bulu kambing kita pergi dulu kepada baik syair yang seterusnya disebut yang tidak najis daripada binatang ini sya'r bulu binatang yang boleh dimakan. Kemudian kata pengarang wasufuhu warishuhu wariqatu wa arqun wal misku thumma fa'ratu. Fa wasufuhu, dia syar dengan suf ni terjemahan dalam bahasa Melayu ni bulu lah. Cuma bahasa Arab syar ar ni bulu macam kambing kampung. Bulu lembut tu. Kalau kalau suf ini macam bulu kambing biri-biri. Ia dipanggil dalam bahasa Arab suf. Bulu. Bulu juga. Ha? Kemudian bulu kambing biri-biri, bulu kambing biasa, bulu lembu. Jadi kalau bulu lembu dipanggil syar. Kalau bulu kambing biri-biri dipanggil suf. Ha? Jadi wasufuhu warishuhu dan bulu burung sama. Ha, contohnya bulu ayam. Bulu ayam. Jadi bulu ayam kalau dia bercerai masa hidup maka bulunya suci. Kalau dia bercerai selepas dia dah mati dan dia disembelih dengan jalan syarak... maka dia juga suci. Wasufuhu, warishuhu. Dan apa lagi yang suci daripada binatang? Wariqatu, ailiornya, ailiorn binatang dihukum sebagai suci. Ha, wasufuhu, warishuhu, wariqatu, wagarakun, peluhnya, peluh binatang yang boleh dimakan, hukumnya adalah suci. Hatta binatang yang tidak boleh dimakan pun Peluhnya dihukum sebagai Suci Kemudian wal misku Misk ni apa? Misk ni macam bahasa Inggeris mas White mas Apa dia? Iaitu kasturi Jadi kasturi Orang Arab panggil misk Jadi kasturi juga hukumnya adalah suci Dan juga fa'ratuh Wal misku thumma fa'ratuh Fa'rah ni maksudnya ialah kantung kalau kita biasa tengok kasturi ni Kantong kasturi Biasa tengok kan Yang bulat macam telur Jadi kan, Kasturi ni sebenarnya Dia berasal daripada apa Minyak kasturi selalu kita tengok minyak kasturi Kasturi ni datang daripada kijang Datang daripada binatang Dan dia datang daripada bahagian tubuh mana dia datang daripada darah kijang. Jadi kasturi ni asalnya darah kijang yang berada dalam kantung bulat kalau kita bisa tengok kantung yang berbulu kantung tu jadi dalam kantung tu ada darah dan darah tu telah membeku dan darah itu wangi ha? asalnya adalah darah kemudian akhirnya menjadi kasturi jadi kasturi itu hukumnya suci dan juga fa'rah dia punya kantung tu pun hukumnya adalah suci berapa yang telah disebut oleh pengarang bulu binatang seperti biri-biri, bulu burung, bulu ha, bulu kambing dan apa sahaja bulu binatang yang boleh dimakan, bulu ayam, bulu itik, bulu angsa sekiranya bercerai masa hidupnya maka hukumnya adalah adalah suci, termasuk juga air liurnya, termasuk juga peluhnya hukumnya adalah suci. Walaupun dia ibadah apa Daripada binatang yang tidak boleh dimakan, mm -hmm. hukumnya adalah suci. Saya akan sebut beberapa masalah. Kalau ditanya soalan, bulu ni selain daripada digunakan untuk pakaian, ha? dalam Quran pun Allah Taala menyatakan peranan binatang ternakan ini ha, yang di dalamnya terdapat manfaat. والانعام خلقها لكم فيها دفئ ومنافع ومنها تاكلون dan Allah taala menciptakan binatang ternakan di dalamnya Allah taala jadikan manfaat apa daf dafa ni iaitu me, memberi kepanasan saat kesejukan ha dijadikan apa dijadikan jaket ha dijadikan selimut bahkan dijadikan kemah Daripada bulu ini dia boleh menghasilkan haba yang boleh memberi uh, kepanasan bagi mereka yang berada dalam uh, suasana yang sejuk. Tapi sebenarnya bulu ini juga boleh digunakan untuk apa selain daripada pakaian. Boleh digunakan juga sebagai makanan. Adakah bulu digunakan sebagai makanan? Bulu apa? Dimakan bulunya. Ha, pada uh, tahun 2010 jawatan kuasa ini muzakarah uh, fatwa majlis uh, kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam telah bersidang iaitu pada 2010 uh, pada uh, pada 2010 muzakarah yang kali ke 98 telah bersidang dan memutuskan uh, pada 1 Mac bahawasanya vitamin D3 dia ada vitamin D3 ni yang dihasilkan bagus untuk kesihatan dibuat daripada bulu biri-biri dibuat daripada bulu biri-biri. Jadi muzakarah telah membincangkan apakah hukum vitamin yang dihasilkan daripada bulu biri-biri tersebut. Maka ma ma muzakarah telah memutuskan bahawasanya vitamin D3 yang dihasilkan daripada bulu-bulu bu uh, bulu, kambing biri-biri adalah hukumnya halal dan boleh digunakan dan harus dimakan sekiranya bulu itu dicukur ketika dia masih hidup ataupun sekiranya bulu itu dicukur selepas binatang itu telah mati tetapi mati dengan sembelihan syara'. Jadi kita tengok vitamin D3 itu siapa yang menghasilkan? Kalaulah orang bukan Islam yang menghasilkannya dan secara pasti ia dia hasilkan dengan mengambil bulunya ketika dia masih hidup, maka hukum vitamin tersebut adalah suci. Tetapi sekiranya orang bukan Islam uruskan Mungkin kambing itu mereka sudah tentu tidak sembelih dengan sebelihan syarak kalau mereka sembelih pun hukumnya tidak halal kerana sembelihan orang kafir secara umumnya tidak boleh digunakan. Dan selepas matinya kami baru dicukur dan dihasilkan. Jadi vitamin itu bukan dibuat daripada gentian bulu tersebut. Tapi diambil dia ada seperti lilin pada bulu tersebut yang mana daripada situ dihasilkan vitamin. Jadi kaedah untuk masalah ini seperti yang disebut oleh pengarang tadi iaitu bulu sekiranya diambil ketika dia masih hidup dicukur ketika dia masih hidup maka dia halal boleh digunakan untuk pakaian dia juga boleh digunakan untuk apa untuk makanan kalau ia boleh dimakan bulu burung kita kadang-kadang menghadapi persoalan daripada orang ramai berkaitan dengan sebahagian jaket yang dibuat daripada bulu burung dan burung tersebut adalah burung yang tidak boleh dimakan contohnya lah kita kata dibuat mungkin daripada burung helang. Ha? Jadi jaket itu di, dia punya uh, dia punya apa kita panggil dia punya isian dia dalaman dia itu apa dia panggil kalau bantal itu kabu kalau bantal kita letak kabu dalam jaket kadang-kadang diisi bulu burung diletak bulu burung jadi macam mana jaket tersebut kalau nak bawa dalam sembahyang macam mana kita tengok burung daripada burung manakah Burung jenis apakah yang dihasilkan bulu tersebut kalau burung itu adalah burung yang tidak boleh dimakan? Burung itu adalah jenis burung yang tidak boleh dimakan seperti burung helang, maka bulu yang digunakan untuk menjadi isian bagi jaket tersebut maka bulu itu hukumnya najis. Dan sekiranya kita bawa dalam sembahyang kita, maka kita dikira ha menanggung menanggung najis. Saya nak bawa masalah uh, Masalah air liur binatang Jadi air liur binatang ni orang tak makan Ada orang makan air liur binatang? Orang tidak makan Tapi air liur binatang apakah yang dimakan? Ha. Air liur binatang apakah yang orang makan? Air liur yang dimakan ialah air liur burung layang-layang Jadi burung layang-layang itu sarangnya dibuat daripada air Ha, Betul lah ha? dibuat daripada air liur. Jadi air liur burung layang-layang. Burung layang-layang adalah sejenis burung yang haram dimakan. Ia tidak boleh dimakan. Dia termasuk dalam kategori burung yang tidak boleh dimakan. Air liurnya hukumnya apa? Kita dah menyatakan tadi air liur binatang sama ada dia boleh dimakan ataupun tidak boleh dimakan hukumnya adalah suci kecuali air liur daripada anjing dan juga babi. Maka hukumnya adalah najis maka air liur burung layang-layang adalah suci dan inilah keputusan yang telah dibincangkan sama juga dalam muzakarah yang sama ha? muzakarah yang sama kali ke ha, 78 pada tahun 2007 mereka telah bersidang dan menyatakan bahawasanya sarang burung layang-layang hukumnya harus dimakan jadi bila dia harus dimakan harus dikomersialkan dengan syarat Sekiranya ada mana-mana bahagian yang bercampur ataupun terkena dengan tahi terkena dengan najisnya maka hendaklah dibasuh dahulu dan selepas dibasuh hukumnya boleh memanfaatkan aa, sama ada untuk jualan ataupun sama ada digunakan untuk untuk makan saya terima kasih Ustaz itu perkongsian kita untuk pusingan pertama maupun uh, untuk menyambung kembali apa yang telah kita bicarakan uh, sepanjang minggu dalam segmen Tansiun Ibadah kita bawa daripada minggu lepas sekiranya juga interaksi bersama pendengar uh, bakal kita naikkan sejurus lepas ini ini juga nantikan untuk bersama khususnya uh, untuk mereka yang kiranya ada persoalan berkaitan apa yang kita bicarakan dalam slot uh, bersama dengan Bagi Ustaz Ahmad Lutfi insyaAllah juga menggunakan interaksi bersama talian kita 0362051 lima kosong kosong respons di Facebook maupun di WhatsApp kita kosong satu satu dua sembilan kosong kosong empat kosong kosong empat insyaallah apa apa kita mungkin dapat kita raihkan uh, seorang pemanggil atau pengirim masa kita staze eh? insyaallah uh, Puan Lin soalannya dari Perak uh, penjelasan tentang penyembelihan Ustaz staze eh? uh, terutamanya ayam ya apakah pisau yang digunakan tidak dibasuh setiap uh, selepas penyembel penyembelihan itu adalah najis dan ayam tu akan menjadi bangkai dan ayam yang dimasukkan dalam mesin memproses bulu tu tadi dikategorikan najis ataupun bagaimana. Kalau siapa kita bagi sikit Ustaz silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sembelihan dibahagikan kepada dua. Yang pertama sembelihan yang mengikut ataupun mematuhi hukum syarak dan yang kedua sembelihan yang tidak mematuhi hukum syarak. Mana-mana binatang yang mati tanpa melalui proses sembelihan yang menepati hukum syarak maka binatang tersebut tidak halal dimakan dan dianggap sebagai bangkai. Jadi apakah proses yang diperlukan untuk memastikan bahawasanya binatang tersebut disembelih mengikut ataupun mematuhi piawaian hukum syarak yang pertama yang menyembelihnya adalah orang Islam ataupun yang menyembelihnya adalah orang Yahudi ataupun orang Nasrani yang cukup syaratnya ha, cukup syarat sifat seperti mana yang disebutkan oleh alim ulama di dalam kitab mereka yang kita perlukan masa untuk menerangkannya. Jadi yang yang pertama ialah melihat kepada siapa yang menyembelihnya. Yang menyembelihnya itu pertama misi orang Islam ataupun ahli kitab Yahudi dan Nasrani yang cukup syaratnya. Yang kedua hendaklah ia disembelih dengan kesedaran dan tidak ada beza kalau yang menyembelih itu orang lelaki ataupun wanita. Tapi ada beza kalau yang sembelih itu orang gila. Ataupun budak yang belum memayis. Maka sembelihan mereka tidak sah. Walaupun orang gila itu sembelih memang betul kena pada tempatnya. Hukumnya tidak sah. Kemudian, dalam menyembelih pula. Sebelum kita pergi kepada syarat dan rukun Nabi SAW. Telah memberi adab dan panduan dalam sembelihan. Nabi SAW bersabda seperti mana hadis yang disebut oleh Imam Nawawi dalam kitab Al-Matan -Al -Al, -Matan Al -Arba ha, Fa arbain Fa'idha zabahtum fa'asinu zibhatah Apabila kamu sembelih, maka hendaklah kamu perelokkan cara kamu menyembelih tersebut ha? Kemudian Nabi SAW bersabda Wal yuhidda ahadu, ahadukum syafratahu wal yurihdabihatahu Hendaklah seorang kamu itu Ketika dia nak sembelih dia kena tajamkan pisau dan yang kedua dia kena tenangkan binatang sembelihannya antara adabnya jangan disembelih seekor binatang di hadapan binatang yang lain ditutup dihadang dan inilah adab yang diajar oleh Nabi saw dan tempat disembelih itu adalah uh, dua benda harus dipotong yang pertama ialah tulang kerongkong yang dipanggil kerongkong halkum dan yang kedua ialah urat merah iaitu urat bahagian tembolok yang merupakan saluran makanan ia harus dipotong diputus sampai habis tidak boleh ditinggalkan walaupun satu urat dan soalan yang ditanya adakah disyaratkan segi syarat adakah disyaratkan untuk membasuh pisau membersihkannya daripada darah setiap kali daripada Selesai menyembelih seekor binatang contohnya ayam yang dibuat berulang-ulang kali uh -huh. daripada segi hukum syarak tidak menjadi syarat sah sembelihan tersebut hendaklah pisau itu bersih daripada darah tetapi yang sering dilakukan itu adalah uh, soal kesempurnaan dan soal kebersihan itu jawapan untuk soalan yang pertama kemudian jawapan bagi soalan yang kedua biasanya bila Uh, sembelih itu dilakukan uh, sebelum kadang-kadang sebelum binatang itu mati sudah dimasukkan ke dalam uh, air panas uh -huh. uh, tujuan supaya nanti untuk memisahkan bulunya uh, dan sudah tentu ketika ia dimasukkan belum lagi di siang belum lagi dibuang perut belum lagi dibuang najisnya dia ada dua keadaan satu uh, sebelum dimasukkan ke dalam air panas dibiarkan sehingga mati misalnya setelah disembelih yang biasa kita lihat di pasar dibuang diletakkan di dalam tong sehinggalah ayam itu mati maka barulah dimasukkan ke dalam air panas cara yang kedua mungkin untuk mempercepatkan proses terus dimasukkan ke dalam air panas segi hukum dalam mazhab al-imam asy-syafi'i Al sama ada setelah disembelih dan belum mati dimasukkan ke dalam air panas ataupun setelah mati barulah dimasukkan ke dalam air panas hukum kedua dua binatang tersebut boleh dimakan boleh dimakan daripada segi halal maka hukumnya halal dimakan namun ulama menyatakan sekiranya binatang itu belum lagi mati belum lagi putus nyawanya kita telah memasukkannya ke dalam air panas maka perbuatan tersebut adalah makruh ataupun hukumnya haram ada perbezaan pendapat di kalangan ulama dalam masalah ini maka seharusnya seorang muslim yang ingin uh, menghasilkan produk yang bersifat halalan tayyiba... Mm -hmm. maka dia kena pastikan binatang tersebut hendaklah telah uh, mati dahulu barulah baul, dimasukkan ke dalam air panas adapun di dalam mazhab al-Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala Uh, mereka tidak akan makan binatang yang sekiranya se sebelum di siang ataupun dibuang perutnya dimasukkan ke dalam air panas dalam mazhab Syah hmm. Imam Syafi'i binatang tersebut halal dimakan. Saya so, yeah. so, terima kasih ustaz atas penjelasan. Mungkin dapat kita raikan seorang lagi uh, pengirim WhatsApp kita ketika ini daripada dekat Janah. Uh, katanya pernah melihat orang berubat dengan minum susu harimau ustaz tapi bukan cendawan susu harimau ni susu harimau. Apa hukumnya ustaz silakan. Mmm. Bismillahirrahmanirrahim. Susu harimau, tanduk uh, tanduk rusa ataupun tanduk badak sumbu, ada juga tapak beruang uh, dan sebagainya. Maknanya perubatan yang menggunakan bahan-bahan terlarang iaitu bahan najis ha, dan sebagainya. Adakah boleh ataupun tidak? Susu harimau ni hukumnya najis. Susu harimau hukumnya najis Maka Dalam masalah ini Iaitu dipanggil berubat Dengan bahan yang haram Secara umum soalannya Berubat dengan bahan yang najis Apakah hukumnya? Berubat dengan bahan bahan yang najis adalah dibolehkan dengan beberapa syarat. Sekiranya syarat itu tidak dipenuhi, maka tidak boleh digunakan sebagai uh, ubat bagi penyakit tersebut. Syarat yang paling utama sekali tidak ada alternatif daripada bahan yang suci. Tidak ada alternatif daripada bahan yang suci. Yang kedua, penyakit tersebut adalah penyakit yang memberatkan. Kadang-kadang ha, orang dia minum. Susu harimau ini untuk khasiat suplemen dia panggil. Kalau untuk tujuan suplemen tak boleh. Tapi kalau dia memang menghadapi satu penyakit dan syarat yang kedua apa? Syarat yang kedua memang penyakit itu adalah penyakit yang sangat memberatkan dan dia bukan hanya makanan tambahan, bukan. Suplemen, bukan. Dan yang ketiga, dia boleh digunakan untuk tujuan rawatan sekiranya diberitahu oleh doktor yang berkaliber ataupun berautoriti dalam bahasa Arab dipanggil tabibun aminun ha, tabibun mahirun aminun doktor yang mahir dan juga boleh dipercayai ilmunya dipercayai kesiqaahnya ha, sekiranya memang ada ha, diberitahu oleh doktor yang mahir dulu kan ha, orang sibuk mencari cicak tokek yang katanya boleh mengubati penyakit AIDS misalnya Tapi setelah dibuat kajian Rupa-rupanya tidak ada sebarang manfaat Daripada cicak tersebut Jadi ha, Kalaulah ditakdirkan memang ada manfaat Diakui Dibuat kajian dan diakui Dan sudah tentu AIDS ini adalah satu sakit yang sangat memberatkan Maka sudah tentu hukumnya boleh Seorang itu makan daripada Cicak tersebut Walaupun hukum asalnya adalah adalah najis mm -hmm. Hmm. Saya terima kasih Ustaz Semoga jelas Bukan setakat yang bertanya Malah juga kita yang dengarkan ini Apa pun uh, Untuk bersama dengan Pemanggil kita di talian Puan mungkin dah nantikan Untuk persoalannya Ke udara ketika ini Silakan Puan Inun. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam uh, Mengenai Bulu binatang tadi uh, Saya nak tanya Ustaz Masalahnya Kita selalu Membela kucing dalam rumah uh, Tapi kita tak Nampak uh, bulunya lekat pada sejadah, ada kapet kadang-kadang. Uh, jadi, uh, apa kalau kita semayang, kalau bulu kucing tu lekat di sejadah. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Bulu kucing sekiranya bercerai ketika dia masih hidup, hukumnya adalah najis. Dan dia dimaafkan sekiranya sedikit dan sukar untuk dielakkan. Khususnya bagi mereka yang membeli kucing sekiranya sukar dielakkan seperti bulu yang melekat di kapet, yang mungkin kita akan terbijak. Ha? Yang mungkin melekat pada kawasan-kawasan yang memang laluan kucing tersebut. Makanya sekiranya sedikit, hukumnya adalah dimaafkan. Adapun masalah bulu yang terlekat di atas sejadah, kita kena faham. Bila kita solat, bahagian sejadah yang mesti dihukum suci, mesti uh, suci bersih ialah Bahagian sejadah yang kita akan pijak Ataupun bahagian sejadah yang akan menyentuh tubuh kita Ada pun bahagian sejadah yang tak sentuh dengan tubuh kita Maka hukumnya tidak disyaratkan suci Contohnya kan bila kita sujud Apa yang akan sentuh sejadah Tapak kaki kita, jari kaki Lutut akan kena Tapak tangan akan kena Dahi akan kena Bahagian yang dekat dada kita itu tak kena Misalnya tak kena ha? Bahagian ha? Mungkin ada bahagian di hujung-hujung sejadah Langsung tidak sentuh sama ada pakaian Ataupun tubuh kita Kalau dilah di hujung bahagian tersebut Yang ti memang tidak menyentuh Tubuh ataupun pakaian solat kita Sekiranya ada najis Solat kita tetap sah Hmm. Saya, saya terima Ustaz Satu penjelasan Kita bagi Ustaz rehat sekejap Sebab maka, bakal, bakal nantikan Untuk bersama dengan Sahabat-sahabat pendengar Yang ada persoalan dan sebagainya Termasuk juga yang tanya minyak gamat Boleh bawa semayang ke tak Bakal dijawab oleh Ustaz Sebentar saja lagi Terus setia bersama kami Di KMFM Pilihan utama anda Sedapnya susu kambing Tok Ali ni Nak lagi Ibu? Inilah sebabnya Ibu-ibu suka susu kambing Tok Ali Ia diperkaya dengan khasiat hebat Bersifat alkali Tidak hamis Memberi tenaga Dan banyak lagi Ibu pun memang amalkan Susu kambing Tok Ali Sejak mengandung lagi Atuk dan Nenek pun suka Sesuai untuk isi -si keluarga Susu kambing Tok Ali ni Adalah pemeriksaan berbeza Dah 8 tahun di pasaran Syarikat Bumi Putra Dan dikilangkan sendiri Layari www.csm2u.com.my Berminat nak jadi pengedar? Hubungi 011 satu sembilan 019 dua sekarang wow ingat eh, susu kambing ingat lagi. Kembali kita secara untuk pertemuan kita ketika ini bersama-sama yang bagi Ustaz Ahmad Lutfi bin Muharam untuk tahsinul ibadah menyambung perkongsian dan juga meraihkan sahabat-sahabat pendengar ramai yang telefon ni tak menentangkan uh, di jimpian kita yang uh, membantu untuk mengambil panggilan anda begitu juga untuk mereka yang beri respon di WhatsApp dan juga di Facebook insyaAllah kita raikan atas kesempatan waktu dan sebagainya dan satu lagi sebelum kita rehat tadi uh, saya ajukan soalan dia pada Facebook Ustaz saya tanya minyak gamak boleh bawa semayang tak Ustaz? Macam mana tu? Silakan Ada sebuah kitab yang dikarang oleh Al-Hafiz Ahmad bin Ali Iaitu dipanggil Ibn Hajar Al-Asqalani Yang bernama Bulughul Maram Hadis yang pertama dibawa oleh beliau Riwayat daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi SAW ditanya Tentang laut Tentang air laut Apakah boleh mengambil wuduk Menggunakan air laut Jawab Nabi sallallahu <Susukat> alaihi wasallam huwa at-tahuru ma'uhu al-halu maitatuhu air laut suci lagi menyucikan maknanya boleh digunakan untuk wudu mandi junub dan sebagainya dan halal bangkai-bangkainya segala hidupan laut yang memang kehidupannya di laut sahaja bukan dia adalah binatang yang dua alam hukumnya adalah suci hukumnya adalah suci Maka gamat ini dia termasuk hidupan yang bagaimana? Gamat termasuk dalam kehidupan laut ha, Dia termasuk dalam hidupan laut Dan dia bukan uh, hidupan dua alam Maka gamat itu hukumnya adalah suci Minyak yang dihasilkan daripadanya adalah suci Dan sudah tentu apabila dia adalah suci Samalah seperti kita meminyakkan rambut kita, badan kita dengan minyak zaitun Soalannya boleh tak bawa semayang minyak zaitun ni? Minyak Zaitun Najis ataupun suci. Suci. Maka semayang boleh dibawa minyak tersebut. Samalah juga. Gamat ini Najis ataupun suci. Hukumnya adalah suci. Maka... Minyak yang dihasilkan daripadanya Boleh dibawa ke dalam solat Terima kasih Ustaz Menjawab soalan sahabat kita Juga Cik Zul dan Syahlam uh, Mesti panggilan untuk bersama dengan Ustaz Sebab tu ni silakan Saya ingin bertanya pada Ustaz Apakah hukum kita memakai tali pinggang Yang diimport daripada luar negeri dan Walaupun dia daripada kulit lembu Adakah sah uh, kita pakainya Boleh dipakai halal ataupun tidak Silakan Ustaz Nabi SAW pernah melintas seekor kambing Bangkai seekor kambing di hadapannya Bersama dengan sahabat yang lain Nabi bertanya kepada sahabat Mengapakah kamu tidak mengambil manfaat daripada bangkai kambing ini Lalu diberitahu kepada Rasulullah Ya Rasulullah ini bangkai Maka Nabi SAW menjawab Mengapakah kamu tidak mengambil manfaat daripada kulitnya Kamu samak kulitnya Maka bolehlah kamu menggunakan kulit tersebut Dan kulit tersebut Hukumnya adalah adalah suci adalah suci maka sekiranya tali pinggang itu dibuat daripada kulit lembu kita tak perlu risau sama ada lembu itu disembelih ataupun tidak disembelih kerana sekiranya dia telah menjadi tali pinggang maksudnya dia telah melalui proses samak proses samak ini adalah menggunakan bahan yang tertentu untuk menghilangkan fadholat ataupun ufunah bau busuk yang terhasil daripada kulit ha yang terhasil daripada kulit dan syarat samak ini apa dia digunakan bahan yang tertentu sekira-kira kalaulah kulit ini direndam dalam air bau busuk tu tak akan datang semula bau busuk hanya kulit tu tidak akan datang semula dan kebiasaannya kulit yang dijadikan bahan uh, bahan pakaian dan perhiasan dia telah melalui proses tersebut dan hukumnya adalah suci dan boleh digunakan kecuali sekiranya terdapat bulu padanya sekiranya terdapat bulu padanya dan daripada bangkai maka bulu tersebut hukumnya tidak suci yang suci hanya kulit sahaja yes. adapun bulu bangkai tidak mendapat kesan suci daripada sama tersebut. Saya terima kasih ustaz. Jadi, wasah mungkin persoalan dari Linda di dari Melaka juga menarik perhatian. Uh, di rumah ada serumpun serai katanya. Uh, tapi ternampak ada anjing uh, kencing di serai tersebut. Kena tebang atau ketak serai itu ataupun serai itu saya boleh guna ataupun tidak? Silakan ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Asas kepada masalah najis ialah yakin. Asas kepada masalah untuk kita hukum sesuatu itu bernajis ataupun tidak adalah yakin sekiranya kita yakin mana-mana bahagian uh, misalnya pakaian, contoh di sini serai, kalau memang kita yakin kencing anjing tersebut mengenai bahagian serai yang biasanya digunakan maka tidak perlu untuk menebang serai tersebut tidak perlu. Sekiranya kita ingin menggunakannya, maka kita melakukan proses samak yang biasa. Melakukan proses yang samak yang biasa iaitu dibersihkan uh, najis tersebut dan dibasuh tujuh kali uh, basuhan salah satu daripadanya dengan uh, air yang bercampur dengan tanah. Saya terima kasih Ustaz. Selamat sebenarnya itu tak, di, tak ditubuhkan dan sebagainya. Dan dari Batu Pahat, uh, cik Zailah ada persoalan untuk ditujukan kepada Ustaz. Silakan. Ha, saya ada dengar Ustaz tu kata kalau sampah yang ada najis tu kalau dibakar, asapnya tu dikira najis. Contohnya macam kat kampung-kampung ni lah Ustaz eh. Kalau ada sampah-sampah macam Pampus, Good Baby tu kan, kita bakar dengan sampah-sampah sarap yang lain. Jadi asap tu berterbangan. Kalau kena baju, adakah dikira najis? sekarang jadi itulah kemusykilan saya ustaz terima kasih saya mohon pencerahan Terima kasih Cik Zahilan. Silakan ustaz. Bismillahirrahmanirrahim Dalam bahasa Arab Asap dipanggil Dukhan Asap dipanggil Dukhan Pernah dibincangkan Dan dimuzakarahkan Berkaitan dengan Gas Yang dihasilkan Daripada tahi babi ha? Gas Yang dihasilkan Daripada tahi babi Maka muzakarah telah memutuskan Muzakarah yang saya maksudkan ini ...muzakarah daripada uh, majlis uh, kebangsaan hal ehwal agama Islam Malaysia sekiranya gas itu dihasilkan melalui pembakaran api maka gas itu hukumnya adalah najis dan sekiranya dia tidak dihasilkan melalui pembakaran maksudnya api dibakar pada najis tersebut lalu menghasilkan gas hmm. maka hukumnya adalah suci i memang merupakan suatu kaedah umum yang disebut oleh alim ulama antara yang menyebut ini ialah uh, ada sebuah kitab yang masyhur yang dipanggil Al Muqaddimah Al Hadramiyah yang dikarang oleh Syekh Abdullah bin Abdul Rahman Bafadal yang kitab yang sangat masyhur dan kemudian disyarahkan oleh uh, seorang ulama Said uh, uh, Muhammad bin Said Ba'asin uh, ulama Hadramaut yang me menyatakan bahawasanya sekiranya asap yang terhasil daripada membakar najis mm -hmm. Maka asap itu hukumnya adalah najis Dan sekiranya terkena pada pakaian Maka pakaian kita dihukum sebagai najis mm -hmm. Namun sekiranya sedikit sahaja yang kena Kerana kita melalui kawasan tersebut Maka sedikit itu di, dimaafkan yeah. Jadi apa kaedahnya? Sekiranya ha, api membakar najis Maka asap yang terhasil daripadanya adalah apa? Ha, asap yang terhasil daripadanya dihukum sebagai najis sebab apa? Sebab sebenarnya asap itu di dalam asap itu ada juzuk-juzuk najis. Kan bila api itu bakar najis maka uh, telah terhasil asap. Asap itu sebenarnya bahagian-bahagian najis yang telah hancur bercerai dan dia dia berada di dalam zarah-zarah asap mm -hmm. tersebut. Saya, so, saya terima kasih Ustaz. Jelas uh, soalan Encik Zailan semasa tadi juga dapat dikongsikan oleh para pendengar dan juga penonton kita di FB ketika ini. Sikit masa Ustaz untuk kesimpulan kita apa yang kita bawakan minggu ini. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam Al-Quran Al-Karim, Allah Subhanahu Wa Taala menyebut nikmat yang Dia berikan kepada hambanya, Antara nikmat yang diberikan ialah binatang ternakan wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun walakum fiha jamalun hina turihoona wa hina tasrahun wa tahmilu afqalakum ila baladin lam takunu balighih illa bi anfus wa yakhluqu ma la ta'lamun Allah Taala menceritakan tentang binatang ternakan apakah manfaat yang boleh manusia hasilkan menghasilkan sesuatu yang boleh menghasilkan haba seperti pakaian, selimut, kemah dan sebagainya dan Allah Taala menyebutkan ada di kalangan binatang itu yang kamu makan ha? dan sebenarnya binatang itu bukan hanya manfaatnya menghasilkan uh, kenikmatan pada perut, menghasilkan uh, tenaga pada tubuh, bahkan binatang itu sendiri melihatnya adalah suatu keindahan walakum fiha jamal ...pada binatang tersebut ada keindahan panorama, panorama pemandangan saat binatang itu berpusu-pusu berduyun-duyun datang pergi untuk meragut rumput dan saat dia pulang semula ke kandangnya dia merupakan satu pemandangan yang sungguh mengasyikkan kemudian Allah Subhanahu wa taala menyatakan binatang tersebut juga kami telah ciptakan untuk mengangkat barang-barang berat yang tidak boleh diangkat oleh tubuh-tubuh manusia melainkan dengan dengan kepayahan dan hakikatnya Hari ini walaupun kita membincangkan perkara yang najis dengan perkara yang suci sebenarnya benda yang suci itu lebih banyak daripada benda yang najis. Ha, jangan di, dilihat sangat oh najis beratnya beratnya bukan sebenarnya benda yang suci itu benda yang bersih itu lebih banyak diberikan kepada kita berbanding benda yang merupakan najis maka saat kita mendapat benda yang suci kita bersyukur kepada Allah saat kita dapat benda yang najis kita bersabar jadi itulah yang panggil ujian dunia jadi najis tak boleh pegang kena basuh sabar untuk melaksanakan syariat perintah Allah dan ini benda yang suci kamu boleh makan kamu boleh gunakan bersyukur kepada Allah yang telah memberi kelonggaran kepada kita untuk mengambil manfaat daripada makhluk ciptaannya wallahu a'lamu bissawab. Saya. Terima kasih ustaz. Itu kesimpulan yang kita bawakan untuk minggu ini bersama dalam sesi nuna ibadah. Terima kasih bagi ustaz sama Lufi yang setia menemani kita sampai ke penghujungnya. Jadi untuk sahabat-sahabat yang ada menelefon, WhatsApp ataupun uh, persoalan soalan di FB, insya-Allah bagi kita raikan dan kesempatan. Minggu depan ada lagi insya-Allah temu janji dengan ustaz setiap Khamis. Ya pastikan anda tak ketinggalan untuk kudara bersama-sama dengan kita uh, di IKIM FM juga terima kasih Ustaz atas kesempatan dan ruang waktu yang diberikan untuk bersama-sama dalam IKMFM, FM, konsep ilmu dan sebagainya. Terima kasih. InsyaAllah jumpa lagi Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi